Assalamualaikum salam Malaysia Madani saya Nur Zamri berita wilayah dimulakan negara rangkuman berita utama Kejayaan BN mempertahankan kerusi Dun Pelangai mendapat ucapan tahniah daripada Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Dalam hantaran di media sosialnya, Datuk Seri Anwar mengucapkan terima kasih kepada pengundi yang terus memberi kepercayaan kepada kerajaan perpaduan. Beliau juga meluahkan penghargaan kepada barisan jentera yang menjadi tulang belakang kepada kemenangan tersebut. Kejayaan ini akan meniup semangat kerajaan untuk terus merancakkan agenda pembangunan negara demi kesejahteraan rakyat berlandaskan kerangka ekonomi madani. Dalam pari itu, Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi yang juga pengurus CBN menyifatkan kemenangan di Pelangai menunjukkan kerajaan perpaduan semakin diterima rakyat. Saya ingin mengucapkan terima kasih kepada seluruh jentera Barisan Nasional, rakan-rakan di dalam kerajaan perpaduan, jentera daripada negeri-negeri yang membantu, terutamanya jentera di PDM-PDM di uh, kalangan kepimpinan UMNO bagian Bentong kepada pemangku uh, ketua UMNO bahagian uh, saudara Datuk Suri Zaini dan seluruh jatuh kuasa Pak Peringkat saya ucapkan terima kasih, syabas dan tahniah. menambah baik infrastruktur di kawasan Dewan Undangan Negeri Pelangai yang terfokus utama Datuk Amizar Abu Adam selepas dipilih sebagai wakil rakyat terus diberi utamaan adalah menaik taraf pasar tani di Felda Chumamoi untuk kemudahan penduduk dan saya akan meneruskan legasi dan menambah sedikit sebab sedikit bagi memastikan perkara-perkara baru juga boleh diletakkan di antaranya ialah komunikasi yang talian komunikasi yang perlu kita pertingkatkan lagi untuk anak-anak muda dan juga wajib eh sekarang talian komunikasi ialah perkara-perkara asas yang wajib eh, bagi setiap tempat dan juga infrastruktur jalan-jalan yang perlu dibaiki daripada jalan masuk dan juga jalan masuk daripada Karak sampai ke Simpang Pelangai dan menuju ke kawasan-kawasan Felda di sini. Selain itu, padang gasing dan futsal turut diberi perhatian agar golongan belia dapat menjalankan aktiviti riadah dan mengisi masa lapang. Belia berserapan bagi dan menyantuni penduduk di Felda Cuma Mui Bentong. Malaysia melahirkan kebimbangan terhadap peningkatan pertempuran di sekitar semenanjung Gaza. Kementerian Luar dalam penyataan berkata, kehilangan nyawa, penderitaan dan kemusuhan perlu dihentikan dikekang sepenuhnya. Semua pihak terlibat digesa melaksanakan sekatan sepenuhnya dan berusaha ke arah kemerdekaan ketegangan. Kenyataan itu menyebut perlu diakui rakyat Palestin telah mengalami penjajahan haram penerbangan, sekatan dan penderitaan, kemusuhan Al-Aqsa disebabkan politik perampasan rejim. Tindak balas yang tidak selaras terhadap rejim Israel dan pendirian yang lebih konsisten diperlukan dalam menangani pentadbiran apartheid. Mana-mana rejim yang mengamalkan apartheid dan terang-terangan melanggar hak manusia dan undang-undang antarabangsa tidak sepatutnya berlaku. Kementerian Luar teruk menggesa agar Majlis Keselamatan PBB memenuhi tanggungjawab yang diamanahkan pihak untuk mengekalkan keamanan dan keselamatan antarabangsa. Empat pertubuhan bukan kerajaan NGO menyeru pertubuhan persidangan Islam OIC mengadakan mesyuarat berter, tergempar bagi mengeluarkan nota solidariti kepada pejuang kemerdekaan Palestin, Menyatakan sokongan penuh untuk melindungi Masjidil Aqsa yang dilancarkan oleh Hamas bersama pejuang Al-Qasim, Asmadil Jihad, Al-Quds dan Batalion Jenin bagi menentang Israel. Kumpulan NGO menekankan bahawa kekejaman Israel terhadap rakyat Palestin mestilah ditentang oleh umat Islam dan pemimpin di seluruh dunia Israel telah mendatangkan penderitaan ke atas rakyat Palestin di tanah yang diduduki selama lebih tujuh dekad. Kegejaman tentera Israel terhadap rakyat Palestin berlanjutan tanpa tindakan berkesan oleh masyarakat antarabangsa untuk menghentikan kegejaman itu. Kenyataan itu dikeluarkan oleh Presiden Majlis Perundingan Pertubuhan Islam Malaysia MAPIM, Pengurusi Aliansi Masjid Sedunia Pertahan Al-Aqsa Datuk Sri Syekh Ahmad Awang, Pengurusi Sekretariat Himpunan Ulama Asia Datuk Syekh Abdul Abdul Ghani Samsudin dan Setiausaha Agung Sekretariat Palestin Malaysia Syed Sheikh Atas. 19 stesen udara di 8 negeri merekodkan bacaan indeks pencemaran udara IPU tidak sihat pada pukul 4 petang tadi. Berdasarkan kemas kini laman web sistem pengurusan indeks pencemaran udara Malaysia APIMS, Batu Pahat, Johor dan Bukit Rambai Melaka mencatatkan bacaan IPU tidak sihat tertinggi iaitu lebih 160. Terus merekodkan IPU tidak sihat adalah nilai 162, Larkin 151, Alugajah 153, Bandaraya Melaka 150. 153, Segamat 152, Tangka 153, Jeras 155, Port Dickson 155, Shah Alam 106, Kelang 139. Sementara itu, 44 stesen di seluruh negara merekodkan IPU tahap sederhana. Hanya 5 kawasan di 3 negeri merekodkan IPU yang baik iaitu di Langkawi Kedah, Sabah dan Sarawak. berita oleh kita teruskan dengan laporan cuaca semasa seluruh negara bersama pegawai Met Malaysia Wan Muhammad Hafiz Husin Baik, terima kasih kepada Nurul di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Baik, laporan cuaca pada petang ini, kita lihat terlebih dahulu paparan carta angin. Pada ketika ini, jelas menunjukkan kita menerima pengaruh angin daripada arah tenggara yang agak dominan, sederhana kuat di bahagian selatan semenanjung Malaysia dan di bahagian utara dan juga di negeri Sabah dan Sarawak, angin bertiup daripada pelbagai hala dengan kelajuan yang agak lemah. Baik, dengan adanya kawasan penumpuan angin dan juga perubahan laju angin di bahagian utara dan juga di negeri Sabah dan Sarawak. Ia adalah kondusif bagi pembentukan awan natif yang boleh membawa keadaan cuaca yang agak lembab seperti hujan dan juga ribut petir. Dan selain itu juga di kawasan perairan buat masa kini Malaysia tidak mengeluarkan sebarang amaran angin kencang setelah bergelora di mana-mana kawasan perairan di rantau negara kita. Baik, uh, beralih kepada paparan gemerada. Baik, uh, seperti diramalkan di bahagian utara semenanjung Malaysia dan juga pantai timur mengalami keadaan cuaca yang yang agak lembap. Hujan berserta ribut petir kini sedang berlaku melibatkan di negeri Kedah, Pulau Pinang, Perak, di Kelantan dan juga di negeri Terengganu. Walau meskipun di bahagian-bahagian lain di bahagian uh, pantai barat Semenanjung Malaysia dan juga selatan, namun ini dalam keadaan cerah tiada hujan yang berlaku kecuali di bahagian uh, pesisir pantai di negeri Johor iaitu di daerah Pontian dan juga Batu Pahat. Baik, hujan yang berlaku di bahagian utara dan juga pantai timur ini kita menjangkakan ianya boleh berlanjutan sehingga ke malam. Hujan yang berlaku di negeri Johor akan berangsur reda sedikit masa lagi. Baik, untuk makluman anda semua, bacaan indeks pencemaran udara Jabatan Alam Sekitar di kebanyakan negeri pantai barat seperti di Selangor, Kuala Lumpur, Putrajaya, Negeri Sembilan, Melaka dan juga di negeri Johor serta di negeri Terengganu kini berada pada tahap sederhana dan tidak sihat jadi kerjasama pada orang ramai amatlah diperlukan supaya tidak membuat pembakaran terbuka perlu dielakkan kerana kesan kebakaran ini boleh menyebabkan berlakunya jerebu setempat yang boleh mengganggu penafasan dan seterusnya menyejaskan kesihatan. Baik, bagi negeri Sabah dan juga Sarawak seperti ramalkan keadaan cuaca lembap berlaku pada ketika ini tetapi ianya lebih tertumpu di bahagian uh, Tawau dan juga di bahagian Sandakan uh, di negeri Sabah. Di bahagian Pantai Barat buat masa ini mengalami hujan di satu tempat dan kita jangkakan ianya akan beransur sedikit masa lagi Hujan yang berlaku di bahagian sandakan dan juga Tawau seperti apa yang saya katakan tadi boleh berlanjutan sehingga ke malam. Baik, bagi negeri Sarawak, hujan bersatu petir kini sedang berlaku di satu dua tempat di kebanyakan bahagian. Boleh katakan dia hampir ke semua bahagian mengalami keadaan cuaca yang agak lembap tetapi ianya lebih tertumpu di bahagian tengah yang kita jangkakan boleh berlanjutan sehingga ke malam iaitu di bahagian Mukah, Betong, Sibu, di bahagian Sarike, Sri Aman dan juga di bahagian K.P. Baik uh, pada 10 Oktober 2023 nanti sesuatu yang menarik bakal menemui anda daripada Map Malaysia. Uh, satu, Forum uh, Iklim Kebangsaan 2023 akan diadakan yang bertemakan waspada El Nino hadapi monsun Timur Laut. Jom ambil peluang ini untuk mendengar dan bertanyakan soalan kepada barisan panel yang berpengalaman. Penyertaan anda amatlah kami nantikan dan anda boleh setai kami secara webinar di platform yang tertera ini. Belah itu sahaja daripada saya, Wan Hafiz. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. ada agenda penghijauan Malaysia dilaksanakan mulai tahun 2021 menerusi kempen penanaman 100 juta pokok. Hmm, pokok? Ha, maksudnya semua jenis pokok, tumbuhan berkayu yang mempunyai akar, batang, dahan dan daun. Bersama kita jayakan kempen penanaman 100 juta pokok. Terima kasih kerana menghijaukan Malaysia pokok kita, kehidupan kita. Marilah bersama-sama menjayakan program penghijauan Malaysia. Baik saudara, seterusnya kita ke bumi kenyalang antara fokus hari ini, perubahan Sibu Jaya amat menakjubkan selain penduduknya berbilang kaum hidup dalam harmoni. Bincang lanjut kita langsung saja bersama Bu Mawin. Silakan Bu Mawin. Baik Nurul, terima kasih. Pembangunan di Sibu Jaya semakin pesat berkembang setiap tahun. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tonopeng berkata Sibu Jaya malah bagaikan sebuah bandar baru di Sibu. Kerana Sibu Jaya sudah berubah. Really a very transformed Sibu Jaya. Dan seterusnya landscape pun berubah dengan colourful lights. Ini menunjukkan bahawa Sibu Jaya bukan lagi kuasa yang di dalam pendalaman. Beliau berkata demikian ketika berucap menghadiri konsert Carnival Sibu Jaya di Stadium Tan Sri Azman Hashim di Sibu Jaya semalam. Perubahan Sibujaya amat menajumkan selain penduduknya berbilang kaum hidup dalam harmoni dan bertepatan dengan konsep segulai sejalai. Beliau yakin pembangunan di Sibujaya akan terus berkembang dengan jayanya. Tahun ini merupakan tahun kedua konsert Karnival Sibujaya dianjurkan serta pelbagai acara telah diadakan sempena Pesta Sibujaya 2023. Sarawak menghargai keharmonian budaya dan agama kerana ia mampu membentuk negeri yang stabil. Timbalan Premier Datuk Seri Dr. Sim Kuihian berkata, melalui kestabilan akan dapat menjamin kemakmuran Sarawak seterusnya mencapai status negeri berpendapatan tinggi pada 2030. Bagi mengekalkan kemakmuran ini, Sarawak memerlukan masyarakat harmoni saling menghormati tanpa mengira latar belakang agama dan bangsa. Sementara itu katanya hasil perapatan negeri yang tinggi juga dapat memanfaatkan rakyat seperti memberi pendidikan percuma kepada anak-anak Sarawak yang bakal melanjutkan pelajaran ke peringkat universiti menjelang 2026. Beliau berucap demikian semasa merasmikan Sri Jagannath Rasariyat Pride Festival of India ke-14 di Kuching. Festival anjuran Persatuan Kesedaran Krishna Antarabangsa Cawangan Kuching menyaksikan peserta pelbagai latar belakang dan kepercayaan melakukan perarakan kereta kuda bagi menghormati dewa mereka. Jelas Dato Sri Dr Sim, festival ini melambangkan kepelbagaian budaya di Sarawak dengan warna-warni dan persemakan kaum. Ia juga melambangkan perpaduan antara kaum seterusnya membentuk Sarawak maju makmur. Program Jelajah Malaysia Madani satu program yang dilihat penting untuk meningkatkan pemahaman rakyat mengenai aspirasi kerajaan perpaduan. Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Sabah, Sarawak dan Tugas-Tugas Khas, Datuk Wilson Uga Kumbung juga melihat program itu sebagai landasan mengukuhkan penyatuan di antara komuniti dengan agensi-agensi kerajaan. Katanya program itu yang menyediakan ruang kepada komuniti mengutara isu-isu rakyat membolehkan kerajaan mendapat input pembangunan sehingga ke peringkat akar umbi. Supaya rakyat di luar bandar yang tidak ada mempunyai internet uh, yang cukup, komunikasi yang kurang, televisyen dan radio supaya kita datang diarah oleh Yang Maha Berhormat dan juga titah Tuanku Agong semasa lautan beliau di negeri Sarawak bahawa semua wakil rakyat semua ketua-ketua pengarah untuk pergi ke kawasan pendalaman dan mendengarkan danyut dan juga mendengarkan hati rakyat di dua bandar ini. Beliau bercakap kepada pemberita semasa program Jelajah Malaysia Madani di rumah Bunda Ulu Teru Baram di Miri. Antara objektif program adalah meningkatkan kefahaman komuniti kepada aspirasi Malaysia Madani serta menyantuni komuniti dengan memberi informasi dan perkhidmatan yang terkini di peringkat akar umbi ia juga bertujuan meningkatkan semangat perpaduan dan patriotisme dalam kalangan komuniti. Program serupa akan dilaksanakan di lokasi lain seluruh Sarawak termasuk di Lubuk Antu, Sri Aman, Kapit dan Bintulu. Kementerian Pelancongan Industri Kreatif dan Seni Persembahan sentiasa memberi sokongan terhadap penganjuran program atau festival di setiap kawasan Dewan Undangan Negeri ini untuk merancangkan sektor pelancongan dan keusahawanan. Timbalan Menteri Pelancongan Industri Kreatif dan Seni Persembahan Sarawak, Datuk Senoda Lawan berkata, setiap ahli Dewan Undangan Negeri perlu berfikiran kreatif dengan mencungkil potensi produk yang berdaya saing serta dapat diketengahkan di kawasan masing-masing. Ujarnya, Kementerian sedia membantu dari segi peruntukan dana jika terdapat permohonan dari ADUN untuk melaksanakan program dan festival yang dapat membantu meningkatkan pendapatan produk setempat. Beliau ditemui pemberita di Seniawan Country Music Festival 2023 edisi ke-6 bertemakan Back to Country yang berlangsung di Pekan Seniawan Baut Semalam. Lebih 5,000 pengunjung dari dalam dan luar negara hadir memeriahkan festival tersebut. Baik, dalam perkembangan lain, masyarakat serta usahawan di sekitar Serembu digalakkan berjual beli menggunakan pembayaran secara elektronik atau pembayaran tanpa tunai e-duit. Ahli Dewan Undangan Negeri Serembu, Miro Simoh memalamkan ia juga sebagai menyahut seruan Bank Negara Malaysia dalam mendidik masyarakat menggunakan alternatif itu. Dan dia ini menjadi satu wadah penting untuk kita mendidik masyarakat luar bandar supaya menggunakan uh, platform ini uh, yang lebih memudahkan untuk tidak uh, membawa terlalu banyak cash lah dalam urusan uh, berniaga, dalam urusan kita nak beli barang dan sebagainya. Kalau kita lihat kepada pembangunan di negara-negara maju, uh, cashless uh, transaction itu memang sesuatu yang dilaksanakan setiap hari. Beliau juga berpendapat langkah ini selari dengan negara-negara maju yang kini ini semakin menggunakan kaedah pembayaran dalam talian tanpa tunai. Justru beliau amat menyambut baik langkah ini khususnya di kawasan Serembu yang mempunyai kawasan tumpuan pelancong khususnya di Pekan Sinyawan. Beliau menyatakan demikian kepada pemberita RTM pada Seniawan Country Music Festival 2023 edisi ke-6 bertemakan Back to Country yang berlangsung di Pekan Seniawan di Bau. Sementara itu, Miro berharap penganjuran festival itu akan terus mendapat sambutan pengunjung. Ia untuk meningkatkan sosioekonomi tempatan, menunjukkan pekan lama itu yang mempunyai nilai estetika tersendiri selain menyokong industri muzik tempatan. Bangunan Sekolah Kebangsaan SK Ulu Segan Baharu akan mula digunakan sepenuhnya Isnin ini 9 Oktober 2023. Menurut Guru Besar SK Ulu Segan, Yahya Piduman Jabatan Pendidikan Negeri Sarawak, JPNS menerusi Pejabat Pendidikan Daerah PPD Bintulu telah menerima penyerahan bangunan daripada pihak Jabatan Kerja Raya dan sijil menduduki daripada pihak Lembaga Kemajuan Bintulu, BDA dan Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia, JBPM. Bagi pihak SK Ulu Segan, kami ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada Yang Amat Berhormat Premier Sarawak, Kementerian Pendidikan Inovasi dan Pembangunan Bakat Negeri Sarawak, Kerajaan Negeri Sarawak serta Kementerian Pendidikan dan Jawatan Pendidikan Negeri Sarawak di atas terbenahnya bangunan baru SK Ulu Segan. Menurut beliau, tapak dan bangunan baru SK Ulu Segan itu merupakan cetusan idea Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tunopeng semasa lawatan pasca banjir pada 2018. SK Ulu Segan ujarnya sentiasa dilanda banjir ekoran berada di kawasan rendah sehingga mengganggu proses pengajaran dan pembelajaran lebih 400 pelajar sekolah terbabit sepanjang tahun. Dengan kos hampir RM30 juta ringgit, menerusi peruntukan Kerajaan Sarawak, bangunan baru SK Ulu Segan mula dibina 24 Januari 2019 dan siap sepenuhnya pada Mei lalu. Komuniti dan ibu bapa, mereka memang sangat menanti-nantikan bila sekolah ini sebenarnya mula digunakan. Dan untuk makluman juga, tamu tanpa diminta ibu bapa uh, pada uh, dua hari yang lepas kami mengadakan gotong royong dengan keadaan ibu bapa lah. Bangunan baru SK Ulu Segan mempunyai 12 buah kelas selain mempunyai bilik khas, makmal sains yang serba lengkap, moden dan selesa. Malah terdapat juga kemudahan asrama lelaki dan perempuan selain 12 unit kuartus kediaman guru. Manakala bangunan lama SK Ulu Segan kini masih digunakan oleh SK Sungai Silas yang terpaksa menumpang di sekolah tersebut. Ini ekoran tapak dan bangunan SK Sungai Silas telah dikategorikan sebagai tidak selamat untuk didurki serta mendapat penarafan skala tujuh bangunan sekolah daif. Dua penghuni sebuah rumah dua tingkat di Kampung Lebor Jalan Gedong di Seri'an berjaya menyelamatkan diri dalam kebakaran awal pagi tadi. Pusat Gerakan Operasi Bomba Sarawak menyatakan kebakaran yang berlaku di tingkat bawah rumah berkenaan dilaporkan pada pukul 4.06 pagi. Seramai sembilan anggota dengan sebuah jentera pemadam api dan lori dari Balai Bomba dan Penyelamat Serian digegaskan ke lokasi kejadian. Pasukan itu berjaya mengawal kebakaran daripada merebak ke tingkat atas rumah berkenaan dan rumah mampiran pada pukul 4.25 pagi. Api berjaya dipadam sepenuhnya lebih dua jam kemudian. Punca kebakaran masih disiasat. Di Kuching, gara-gara berselisih faham dengan ibu, seorang remaja lelaki berumur 13 tahun bertindak bersembunyi dalam tandas surau hampir 2 jam di kampung Gita Kuching dini hari tadi. Menurut kenyataan dari Pusat Gerakan Operasi Jabatan Bomba dan Penyelamat Sarawak, susulan itu pihaknya telah menggerakkan seramai 10 anggotanya dari Balai Bomba Petrajaya selepas mendapat laporan akan kehilangan seorang remaja. Pencarian sekitar pukul 1 pagi memfokuskan kawasan belukar dalam radius 500 meter sebelum pihaknya berjaya mengesan mangsa terbabit bersembunyi di dalam tandas surau Kampung Pinang Jawa. Mangsa yang mengunci dirinya di dalam tandas lelaki akhirnya berjaya dipujuk keluar dan operasi ditamatkan pada pukul 2.50 pagi. Hampir 30 orang terlibat dalam operasi pencarian remaja terbabit termasuk penduduk kampung. Beliau kemudian diserahkan kepada keluarganya sebelum polis mengambil tindakan susulan di lokasi. Lebih 25 kaki tangan dan orang awam menyertai kempen derma darah sempena ulang tahun ke-30 Lembaga Sungai-Sungai Sarawak LSS di Terminal Penumpang Board Express di Kuching semalam. Turut diadakan ialah pertandingan memancing di kalangan kaki tangan LSS dan Kementerian Pengangkutan Sarawak. Pengurusi LSS Dr. Murni Suhaili dalam ucapan perasmiannya memberitahu program itu antara lain bertujuan mengukuhkan kerjasama dan mengeratkan silaturahim antara kaki tangan LSS. Beliau optimis bahawa LSS sudah semakin matang sebagai sebuah badan berkanun dalam memastikan kawal selia sungai serta perkhidmatan pengangkutan sungai di Sarawak lebih sistematik dan selamat. Dalam pada itu, beliau berharap LSS akan terus memelihara sungai-sungai di Sarawak agar sentiasa bersih dan bebas daripada pencemaran. LSS ditubuhkan pada 1 Oktober 1993 di bawah Seksyen 3 Ordinans Sungai-Sungai Sarawak 1993. Baik saudara, perkongsian itu tadi mengakhiri berita dari Sarawak. Salam Malaysia Madani. Kembali bersama Nurul untuk berita seterusnya. Nurul, silakan. Bumawin, terima kasih atas perincian dari Sarawak itu. Mesej saudara Fokus Negeri di Bauh Bayu, rakyat Sabah perlu kekalkan keharmonian demi kemakmuran bersama. Laporannya bersama Konstantin Palawan. Konstantin, silakan. Baik Nurul, rakyat Sabah tanpa mengira fahaman politik, bangsa dan agama perlu bersama-sama mengekalkan keamanan, keharmonian negeri Sabah seperti yang dihasratkan yang di-Pertuan Negeri Sabah, Tun Dr. Johar Dato Mahirudin. Ketua Menteri Dato Seri Panglima Haji Haji Ji Haji Nur berkata, ini bagi memastikan rakyat dapat hidup selesa dan makmur lebih-lebih dalam usaha untuk terus membangunkan negeri ini. Datu Haji Haji Ji berkata kepelbagaian suku kaum, etnik, agama dan budaya di negeri ini adalah lambang keharmonian dan keunikan yang amat bernilai. Ia bukan sahaja menjadikan negeri ini unik dalam aspek keharmonian dan perpaduan, tetapi ia adalah kazana yang perlu dikekalkan untuk generasi akan datang. Datu Haji Haji Ji menyatakan demikian ketika berucap pada Majlis Jamuan Negeri sempena sambutan ulang tahun kelahiran rasmi yang di Pertuan Negeri ke-70 di Kota Kinabalu. Beliau mahu kerjasama semua barisan kepimpinan negeri agar dapat menjalankan tugas dan tanggungjawab yang diamanahkan dengan penuh ikhlas dan jujur, taat dan setia, berdedikasi dan berintegriti. Kepercayaan yang diberikan rakyat katanya hendaklah digalas dengan sepenuh hati agar agenda hal tuju Sabah Maju Jaya SMJ mampu dicapai bersama dengan penuh kecemerlangan. Dalam masa sama kerajaan negeri juga akan berusaha menyediakan pelbagai kemudahan dan infrastruktur kepada rakyat terutamanya golongan belia seperti latihan dan kursus bagi mempelajari dan meneroka kemahiran baharu sehingga mampu menjana pendapatan bagi membantu ekonomi keluarga. Kementerian Sumber Manusia KSM menerusi agensinya akan melaksanakan pelbagai program latihan kemahiran kepada rakyat di negara ini bagi mempertingkat kemahiran tenaga kerja untuk memenuhi keperluan industri negara. Timbalan Menterinya, Datuk Mustafa Sagmud berkata, salah satu inisiatif yang dilaksanakan itu ialah Karnival Latih Madani, Anjuran Perbadanan Sumber Manusia, HRD Corp. Datu Mustafa berkata sumber tenaga yang berpengetahuan dan berkemahiran penting sebagai salah satu usaha menjadikan Malaysia sebuah negara maju dengan ekonomi yang kukuh sekaligus dapat mengurangkan kadar kemiskinan di negara ini. Kerjaan perpaduan Malaysia Madani ingin menoktahkan kemiskinan tegar di negara ini. Jadi antara salah satu kaedahnya ialah kita cari target grup yang tepat untuk kita latih mereka supaya dapat keluarkan daripada kepompong kemiskinan. Beliau ditemui pemerintah selepas merasmikan penutupan Karnival Jom Latih Madani Peringkat Parlimen Sepanggar 2023 di Sabah Skills and Technology Center Kota Kinabalu. Jelasnya Karnival berkenaan akan diperluas ke seluruh negeri. This is a national duty. Kalau kita mau afliptkan uh, ekonomi kita secara keseluruhannya uh, di negeri Sabah ini khususnya, maka soal-soal pembangunan sumber manusia itu menjadi sesuatu yang sangat penting. Uh, and therefore kita mesti cut dan atasi barrier-barrier yang ada sekarang ni yang menyekat kepada pembangunan sumber manusia. Jadi tujuan utama latihan badan ini bagaimana kami selaku Syarikat KOP adalah champion untuk human capital development di Malaysia macam mana kita boleh membantu masyarakat khususnya B40 ibu tunggal yang senarai kasih ini, dapat menaikkan pendapatan mereka dan keluar daripada kelompok kemiskinan seramai 60 peserta terpilih untuk menyertai program ini yang menawarkan tiga modul latihan kemahiran iaitu menjahit menyulam dan bakeri dalam perkembangan berkaitan, Dato Mustafa memberitahu kadar pengangguran di Sabah berada pada 7.8% tahun ini berbanding 8.3% tahun lalu. Beliau berkata, meskipun lebih tinggi berbanding di peringkat nasional, penurunan kadar pengangguran itu menunjukkan pemulihan ekonomi berlaku selain kemasukan pelaburan selepas pandemik COVID-19. masih tinggi, kita yang tertinggi. Jadi ini yang kita kena buat bisnes approach yang unusual, bukan bisnes as usual. So kita kena melipatkan usaha kita supaya kita kena bergerak cepat, terutama Sabah ini, supaya kita boleh sama dengan, etpa dengan garis kemiskinan peringkat nasional ini. Dato Mustafa menyatakan demikian ketika mengulas tren penurunan kadar pengangguran di negeri ini. Menurutnya, berdasarkan rekod pertubuhan kebajikan sosial Pekeso Sabah, masih banyak tawaran pekerjaan daripada pelbagai sektor di negeri ini. Subungan itu, pelbagai program seperti Karnival Kejaya dilaksana bagi membantu rakyat khususnya golongan belia mencari pekerjaan. Festival Kebudayaan Cina bukan sahaja mampu mempromosi budaya masyarakat Cina, malah dapat menyatu padukan rakyat berbilang kaum, agama dan bangsa. Pengerusi penganjur Festival Kebudayaan Cina peringkat kebangsaan ke-38, Datuk Susan Wong berkata, ini dapat dilihat dengan kehadiran lebih 5,000 pengunjung menyaksikan pelbagai pengisian festival termasuk perarakan kereta berhias. Turut menyertai perarakan ini pelajar-pelajar sekolah dan persatuan-persatuan tempatan termasuk dari Sarawak dan semenanjung. We specially organized because uh, it's a mid autumn festival. Ngam ngam today is our TYT birthday. Uh so so almost every year uh, TYT birthday we some have big celebration on the street KK street. Datuk Susan ditemui pemberita selepas majlis perasmian festival berkenaan di Kota Kinabalu yang disempurnakan Timbalan Menteri Pertanian dan Keterjaminan Makanan Datuk Chan Fong Hin. Terdahulu dalam ucapannya, Datuk Chan memuji penganjuran festival ini. Jelasnya, ia secara tidak langsung dapat mempromosi dan memupuk pemahaman yang lebih mendalam tentang kepelbagaian kebudayaan Cina. Parti Keadilan Rakyat PKR Sabah mencadangkan konvensyen di setiap negeri diadakan bagi menunjukkan sokongan tidak berbelah bahagi terhadap pimpinan kerajaan madani. Pengerusi Majlis Pimpinan Negeri MPN PKR Sabah, Datuk Dr. Sangkar Rasam berkata, penganjuran konvensyen bukan sahaja dapat menunjukkan sokongan akar umbi, malah mereka dapat memahami perjuangan parti. Inilah langkah yang terbaik di mana dari negeri ke negeri kita akan adakan konvensyen dan beri penerangan kepada akar umbi supaya mereka ini memahami tentang uh, perjuangan parti, perjuangan PMX kita dan itu sebabnya kita perlu bantu kita punya Perdana Menteri untuk uh, mencapai uh, yang pertama negara kita ini dapat diselamatkan yang kedua kalau boleh kita akan bebas daripada uh, rasuah. Datu Dr Sangka ditemui media selepas Majlis Konvensyen Angkatan Muda Keadilan Zon Borneo di Kota Kinabalu yang dirasmikan Ketua Angkatan Muda Keadilan AMK Adam Adli Abdul Halim. Dalam pada itu Datu Dr Sangka memberitahu PKR Sabah berada di tempat kedua yang mempunyai keahlian teramai selepas Selangor. Sementara itu Parti Gagasan Rakyat Sabah, Gagasan Rakyat Klias siap sedia menghadapi pilihan raya negeri. Ahli Majlis Tertinggi Gagasan Rakyat Klias, Datu Isnin Alias Ni berkata, jentera parti di bahagian itu yang terdiri daripada 5000 ahli sentiasa bersiap sedia sekiranya berlaku pilihan raya. Datuk Isnin yang juga pembantu Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan berkata, jentera parti kini sedang dalam proses menambah keahlian dengan membuka pendaftaran kepada pengundi-pengundi di bahagian tersebut. Jentera kita memang bersiap siaga. Setiap di cuangan, daerah mengundi kita memang sedia. Dan saya memang arahkan daripada dulu. Bukan parti ini saja, parti-parti dulu yang saya ikuti pun memang saya tekankan kepada jentera. Supaya kita bersiap-siaga apapun berlaku keadaan dan kita yakin pun pilihan raya mungkin dua tahun daripada sekarang dan insyaAllah. Dato' Isnin ditemui pemberita selepas perasmian mesyuarat tahunan bahagian gagasan rakyat bahagian klias di Beaufort. Mesyuarat tahunan ini dihadiri lebih 500 ahli yang terdiri dari pergerakan wanita, pemuda dan beliawanis. Paparan tadi mengakhiri perkembangan dari Sabah untuk petang ini bersama saya, Konstantin Palawan. Sekian paparan dari Sabah petang ini. Seterusnya, kembali bersama Nurul di Angkasa Puri. Silakan. Konstantin Palawan, terima kasih atas perincian itu. Hampir 400 kes melibatkan pembakaran terbuka direkodkan di Johor tahun ini. Perinciannya terus saja bersama Arwin Zaid di Johor Baru. Erin? Terima kasih. Ya, 395 kes direkodkan Jabatan Alam Sekitar JAS Johor berkait pembakaran terbuka dari Januari hingga September lalu. Kebanyakan kes berlaku di kawasan kejiranan melibatkan penduduk yang membuat pembakaran pada skala kecil. Pengarah JAS Johor Dr. Muhammad Fahmi Yusof memaklumkan individu terlibat telah diberi notis amaran serta merta bagi memastikan kes tidak berulang. Kesalahan pembakaran terbuka skala kecil boleh dikompaun sehingga RM2,000 dan denda RM500,000 jika disabit mengikut Seksyen 29A Akta Kualiti Alam Sekeliling 1974. JJS juga bekerjasama dengan pihak berkuasa tempatan menjalankan pemantauan berterusan di kawasan perumahan dan juga ladang. Pihak jabatan sekitar telah mengaktifkan rondaan di seluruh kawasan-kawasan yang mempunyai potensi untuk lakunya pembakaran terbuka. Terutamanya di kawasan kawasan bertanah gambut dan juga kawasan-kawasan fire prone area. Jadi, yang ini kita lakukan uh, dengan kerap dan pada masa yang sama, kita juga membuat uh, hebahan secara umum. JAS masih memantau secara berkala bacaan indeks pencemaran udara terutama di lima lokasi terjejas. Dr. Mohd Fahmi menyarankan orang awam memuat naik aplikasi MyIPU untuk mengetahui bacaan semasa IPU yang dikemaskini setiap jam. Setakat ini bacaan IPU tidak sihat direkodkan melibatkan daerah Johor Bahru, Segamat, Tangkak dan Batu Pahat. Dalam pada itu, Jabatan Bomba dan Penyelamat Johor pula memaklumkan 1698 panggilan kebakaran terbuka diterima sepanjang Januari hingga awal bulan ini. Rekod tertinggi dicatatkan pada September dengan 288 panggilan. Pengarahnya, Siti Rohani Nadir menyatakan daripada jumlah itu, 1,196 adalah kebakaran di kawasan Beluka dan Lalang. Susulan itu, pemantauan di lokasi berisiko berlaku kebakaran dilakukan terutama di kawasan Tanah Gambut di Pontian, Muar dan Pengerang. Selain tindakan pencegahan termasuk program atau kempen melibatkan komuniti dan pelajar. Uh, selain itu juga sebenarnya Jabatan Bomba ada mengedarkan dan juga berkongsi brosur-brosur dan risalah-risalah yang menasihkan orang ramai supaya tidak membuat pembakaran terbuka terutama dalam keadaan cuaca yang kering pada hari ini. 670 peserta dari pelbagai negara menyertai pameran seni visual yang berlangsung sehingga 15 Oktober ini. Peserta terdiri daripada pelbagai kumpulan umur. 125 karya terbaik dipamerkan dalam bentuk digital untuk pengunjung yang hadir. Penasihat program Dr. Nur Zuraina Muhammad Nur yang juga pengarah Pusat Kebudayaan Universiti Pendidikan Sultan Idris berkata, objektif penganjurannya bagi mempromosi pertukaran budaya antara negara melalui seni konvensional dan digital. Program juga menjadi media membangunkan jaringan dan hubungan antara seniman, kurator, kolektor dan pihak terlibat dengan seni. Ini kita bukan sahaja uh, mengantung kita punya karya-karya uh, seni di atas uh, apa tempat platform-platform konvensional tapi juga kita uh, menyediakan satu bilik khas untuk uh, karya digital kita juga menyediakan video-video khas yang kita letakkan uh, sepanjang pameran dan juga kita mempunyai lighting lighting box yang diletakkan dengan karya-karya uh, digital dan konvensional juga Selain pameran program berkaitan turut menyediakan aktiviti lain seperti bengkel digital, bengkel kontemporari dan forum bicara seni. Pameran seni visual yang bermula sejak 4 Oktober ini berlangsung di Komtar JBCC bermula 10 pagi hingga 5 petang. Sekian lintas langsung dari Johor pada petang ini untuk lagi perkembangan berita semasa kembali semula ke Angkasa Puri Kota Media. Erwin ya, terima kasih atas perincian itu. Baiklah perkembangan seterusnya. Cadangan menuntut sekolah akan diadakan jika bacaan indeks pencemaran udara IPU melepasi bacaan 200. Pengarah Kesihatan Negeri, Datuk Dr. Rusdi Abdul Rahman berkata pihaknya sentiasa memantau perkembangan IPU dari semasa ke semasa sebelum membuat sebarang keputusan lanjut. Belum. Bila ada, bila ada uh, uh... Begar bila ada berlaku sampai ke peringkat uh, merah, serius, barulah kita akan ada penjangan. Tapi buat masa ini tak nampak gaya dia akan dia akan pergi ke peringkat itulah, insya Allah, insya Allah. Tidak. Jadi uh, nasihat saya sama uh, uh, kepada semua rakyat negeri Melaka, tolong pantaulah uh, dalam laman web masing-masing, terutama sekali kepada guru-guru, ya. Uh, dan juga guru-guru tadika taska uh, tolong pantau lah dalam laman web masing-masing kalau misalnya dia dah kuning iaitu lebih daripada 100 indeksnya maka tolong uh, hentikan aktiviti luar menurut laman web sistem Pengurusan indeks pencemaran udara Malaysia APIMS Jabatan Alam Sekitar JS semua tiga stesen di Melaka iaitu Bandaraya Melaka, Bukit Rambai dan Alur Gajah merekodkan bacaan IPU tidak sihat melebihi 103 Sementara itu, penempatan pekerja warga asing dikenal pasti antara penyumbang peningkatan kes demam denggi di Melaka. Sehubungan itu, Jabatan Kesihatan Melaka memohon kerjasama semua syarikat yang menggaji warga asing untuk terlibat dalam aktiviti membenteras wabak denggi yang ini tidak dapat di di dinafikan lagi memang betul perkara itu memang berlaku dan dan mereka agak agak sukar untuk kita yang pertama sekali masalah komunikasi yang keduanya masalah dari segi kesibukan mereka bekerja overtime dan sebagainya menyebabkan mereka tidak begitu pentingkan tentang kebersihan jelah disebabkan oleh mereka nak kerja dia punya output jadi dia dia lebih utamakan tentang output syarikat mereka berbanding dengan kita tetapi kita masih mengharapkanlah maknanya sudah tentu ada ruang-ruang masa misalnya hujung minggu dan sebagainya yang mana mereka boleh galakkan untuk bergotong royong di di di, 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 tempat penginapan masing-masing. Beliau berkata demikian selepas melepaskan nyamuk Aedes dewasa berwalsia di Pangsepuri Taman Tasik Utama, Air Keroh. Sehingga 30 September lalu, 869 kes demam denggi dilaporkan di Melaka, iaitu peningkatan sehingga 427 kes dengan 96.61% berbanding tempoh yang sama tahun lalu. 2,000 liter diesel di bersubsidi dirampas Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Kursar Hidup KPDN Negeri 9 dalam serbuan obstiris di sebuah stesen minyak di Lebuh Raya Kuala Lumpur, Seremban, Arah Selatan. Pengarah KPDN Negeri Sembilan, Muhammad Zahir Mazlan berkata, serbuan dilakukan ketika pemandu lori warga tempatan itu sedang membuat pengisian minyak diesel dalam jumlah yang besar. Lelaki berusia 43 tahun tersebut ditahan. Sebuah lori, motor pam dan hos serta empat unit tangki IBC disita menjadikan nilai keseluruhan nampasan berjumlah RM15,700. Satu kertas siasatan telah dibuka dan siasatan dilakukan di bawah Akta Kawalan Bekalan AKB 1961. Caruman KWSP dan peruntukan khas bagi menuktahkan kemiskinan dalam kalangan petani itu antara cadangan utama yang dikemuka Lembaga Kemajuan Pertanian Muda Mada untuk dipertimbangkan dalam Belanjawan 2024. Wartawan Fakhrul Razi Ismail ada laporannya. Menurut pengerusi Mada, Datuk Dr. Ismail Saleh, saranan caruman simpanan bersama antara petani dan kerajaan seperti skim KWSP bagi menjamin hari tua golongan tersebut. Mekanisme dan jumlah caruman boleh ditentukan berdasarkan jumlah pengeluaran hasil padi. Mungkin dalam bentuk pengeluaran per tan. Jadi satu tan berapa apa ni, sumbangan dia dan sumbangan kerajaan pula berapa. Jadi maknanya setiap pengeluaran yang dibuat oleh peladang-peladang tadi, dia ada satu jumlah simpanan. Nah, jadi kalau uh, simpanan ini ada setiap masa sudah tentu pada beberapa tahun uh, apa ni uh, selepas itu satu jumlah simpanan yang sekurang-kurangnya apabila sampai tempoh uh, 60 tahun contohnya dia ataupun 50 tahun uh, dia telah ada satu simpanan untuk jaminan di uh, di hari tua mereka Armada turut berharap bantuan tunai pesawah RM200 sebulan selama tiga bulan yang diperkenal Kementerian Pertanian dan Keterjaminan Makanan dapat diteruskan bagi memastikan kesejahteraan pesawah. Ini pula harapan golongan petani yang mengharapkan sesuatu yang lebih baik dalam belanjawan 2024. Di kawasan Kuala Kedah ni, last hour bulan Januari, bulan Februari lepas dan sekarang bulan September dan Oktober baru, baru harvest kali kedua dalam tempoh 8 bulan tu petani tak dapat hasil. Kan? Selepas itu kita kalau boleh tu kerajaan sediakan bantuan kos sara hidup bulanan kepada para petani. Dan uh, kos subsidi kepada padi benih pun minta kita minta kerajaan putuskan salurkan kepada apa subsidi padi benih ni terus kepada petani melalui MADA dan PPK. Sebab bila petani simpan padi benih sendiri, petani tak dapat apa subsidi yang dapat hanya kilang-kilang saja. Apa nama segala bantuan-bantuan perlu ditingkatkan bagi dalam bajet 2024 yang ramai ini supaya kerajaan khususnya Kedera Kedera Kementerian Pertanian kepada yang yang berhormat apa nama, nama uh, Datuk Seri Mohamad Sabu uh, memikirkan prihatin dia pun juga tahu apa nama denut jadi petani ini kami dalam kesempitan Bahkan mereka yang hanya cari makan, mengambil upah tu sudah barang tentu, dia kalau bukan sepanjang masa dia ada dapat mendapat hasil. Ada kerja, ada duit. Kalau tak ada kerja, tak ada duit. Mada mempunyai 57,635 petani dan kawasan muda merupakan pengeluar padi terbesar negara dengan keluasan petak padi mencapai 100,641 hektar. Rekod purata lima tahun terkini iaitu sejak tahun 2017 hingga 2021 menunjukkan pengeluaran padi di kawasan Muda telah menyumbang antara 39 hingga 43% padi setahun kepada negara. Justru usaha yang lebih kompetitif dan juga uh, lebih progresif perlu dilakukan bagi memastikan sektor bekalan makanan negara dapat dipertingkatkan ke tahap yang lebih baik, sekaligus mengurangkan kebergantungan kepada import. Fakhrul Razi Ismail, RTM. Sektor kesihatan antara sektor terpenting dalam memastikan kesejahteraan rakyat. Skim perubatan madani, inisiatif kerajaan perstuan beri banyak manfaat kepada golongan memerlukan. Di Perak, 132 klinik swasta di 11 daerah terlibat dengan skim itu. Ikuti laporan wartawan Nur Shahana Kamarudin. Skim Perubatan Madani yang diperkenal memberi penambahbaikan daripada sudut kebergantungan golongan B40 kepada klinik kerajaan. Kini mereka boleh mendapatkan rawatan secara percuma di klinik swasta berdaftar bagi jenis rawatan yang terangkum dalam skim tersebut. Saya difahamkan lebih kurang dalam 1,500 lebih klinik di seluruh negara yang daftar untuk menyertai program ini. Jadi ini sedikit sebanyak dapat membantu mengurangkan masa menunggu, mungkin uh, tak ramai, maksudnya... Uh, ramai sangatlah orang beratur seperti yang berlaku di klinik-klinik swasta tu eh di klinik-klinik kerajaan tu. Cuma saya harap kalau mungkin boleh diperluaskan sikit pada orang yang dia nak masuk M40, dia M40 tapi dia dah hujung-hujung B40 tapi dia tak layak untuk terima bantuan kan. Jadi mungkin kalau boleh diperluaskan lagi lebih banyak orang dapat menikmati kemudahan macam ni. Tapi memang baguslah ada kan senang untuk orang. Menyasarkan kepada penerima bantuan sari hidup BSH, skim perubatan madani jelas membantu semua lapisan masyarakat memberi peluang kepada golongan-golongan terutama B14 ini untuk dapat uh, kemudahan kesihatan dengan lebih baik. Misalnya saya sendiri pun ada guna juga uh, skim pengubatan madani ini untuk kategori bujang yang berharga RM75 tu. Jadi saya rasa uh, bagi golongan-golongan usulnya yang tidak ada insurans, yang, yang pekerja swasta dan sebagainya, bagi saya ianya sangat bermanfaat. Pengurusi Persatuan Perubatan Malaysia MMA Cawangan Perak, Dr. Syuresh Subramaniam memberi cadangan agar skim penyakit lain turut disenaraikan dalam skim tersebut. Apa yang kita minta dalam skim perubatan madani pada masa sekarang dalam skim perubatan madani ini hanya terfokus pada penyakit-penyakit acute primary care problems. Jadi kalau kita lihat di Malaysia ini kebanyakan kematian berlaku disebabkan oleh non-contagious diseases. So kita harap NCD ini dimasukkan dalam list rawatan SPM lah skim perubatan perubatan madani. Beliau berharap lebih banyak penyertaan klinik swasta menerusi skim ini ke arah jalinan kerjasama sektor awam dan swasta demi manfaat rakyat. Kita nak buat SPN kita buat sebab kita ada public-private partnership. So yang private itu di Malaysia lebih kurang ada 13,000 GP clinics and kita harap. 13,000. Uh, so kita harap uh, apa? Uh, kita turut sertakan lagi ramai uh, private clinics dalam membantu mengurangkan kesesakan di hospital dan jumlah penyakit pun daripada acute primary care kita include NCD means lagi ramai boleh mendapat manfaat daripada skim perubatan madani. Laporan Nur Syahana Kamarudin, RTM Program Kita Madani harus diperluaskan tanpa mengira fahaman politik. Ia bagi meningkatkan kefahaman dan penghayatan dalam kalangan rakyat, terutama aspek nilai murni berlandaskan enam tonggak Malaysia Madani ini. Saya rasa tidak ada masalah sebab ini adalah daripada Jabatan Penerangan. Jadi akan merangkumi semua, lah. tak kira dia, dia fahaman politik macam mana pun. Jadi saya ingat okay, kita boleh saja untuk lakukan program macam ini dan Sambutan seharusnya seharusnya kita tidak um, membezakan mana-mana politik dalam kawasan satu kawasan. Beliau merasmikan program Kita Madani wakili ahli parlimen Sungai Petani Dr. Taufik Johari di Fred Paya Nahu yang turut dimeriahkan skuad Sayang Kedah FM. Laluan di puncak Gunung Jerai bagi kedua-dua hala ditutup sementara pagi tadi untuk membolehkan kerja-kerja mengalihkan trailer terbabas dilakukan. Ketua Polis Daerah Yan DSP Shahnas Akhtar Haji memaklumkan ia susulan sebuah trailer yang membawa kren terbabas dan melintangi jalan ketika menuruni jalan Gunung Jerai. Kejadian berlaku di kilometer 8 jalan Gunung Jerai kira-kira pukul 9.30 pagi. Pemandu trailer terbabit tersilap mengambil laluan menyebabkan kenderaan dipandunya menggelosor dan melanggar pembahagi jalan. Tiada kecederaan dilaporkan. Saudara, apabila berhadapan maklumat yang boleh mencetuskan ekstremisme, rakyat perlu mengambil kira nilai tabayun iaitu mencari kesahihan. Ia bagi memastikan sesuatu maklumat yang diterima dapat difahami dengan jelas. Raja Muda Perlis, Tuanku Syed Faizuddin Putra Jamulilai bertitah dalam konteks Islam, individu dituntut untuk melihat kredibiliti maklumat bermula daripada kandungan hingga ke sumber maklumat tersebut. Para ulama perlu turut memainkan peranan dalam usaha mengajar golongan muda cara mengakses maklumat dalam talian dengan bertanggungjawab. Baginda bertitah demikian ketika sesi menghadap enam majlis agama Islam wilayah Andaman di Trang, Thailand. Berangkat sama, Raja Puan Muda Perlis Dr. Hajah Lailatul Syahrina Kasha Khalil dan anak-anak baginda Sharifah Farah Adriana Jamulail. Majlis Agama Islam dan Adat Istiadat Melayu Perlis, MAIP, sentiasa mengembeling tenaga menyatu padukan umah sejajar dengan hasrat pertumbuhan segi tiga Indonesia, Malaysia, Thailand, IMT, GT serta semangat ASEAN. Ia dilaksanakan melalui program Umah Wahidah yang merangkumi enam wilayah Andaman di selatan Thailand. Potensi yang ada pada setiap lapisan masyarakat juga perlu diberikan fokus bagi meningkatkan lagi tahap sosioekonomi umah ini adalah merupakan program yang bermotivkan untuk kita mengangkat uh, apa ni kemajuan sosial ekonomi umat Islam di wilayah Terang dan juga Perlis di samping adalah untuk uh, kita memperteguhkan lagi hubungan jalinan satu rahim uh, termasuk dalam perkara-perkara uh, yang menyentuh tentang soal dakwah, pengurusan umat Islam dan juga yang berkaitan dengan ekonomi dan sudah pasti dalam soal pendidikan Berkenan hadir Raja Muda Perlis, Tuanku Syed Fazuddin Putra Jamalulail, menyempurnakan Forum Ummah Wahidah yang berlangsung di Masjid Madinah Al-Islam, Trang, Thailand. Berangkat sama Raja Puan Muda Perlis, Tuanku Dr. Hajah Lailatul Syahrin Akasha Khalil dan anak Debaginda, baginda, Sharifah Farah Adriana Jamalulail. 403 orang klien, komuniti dan keluarga dari Agensi Antidadah Kebangsaan AADK Negeri Perlis menyertai karnival kelompok sokongan kepulihan keluarga. Karnival ini merupakan salah satu strategi di bawah transformasi rawatan dan pemulihan dalam komuniti yang mensasarkan klien-klien komuniti dan keluarga. Menurut penolong pengarah jawangan rawatan, perubatan dan pemulihan AADK Negeri, Rashafiq Elina di Roslan, program ini terus dipergiatkan agar klien dapat mengekalkan pemulihan bersama keluarga. Ia dapat mengurangkan kadar dan potensi menagih dadah seterusnya dapat meningkatkan keupayaan diri untuk menolak pengaruh dadah. Karnival yang berkonsepkan Hari Keluarga ini menepati objektif dengan memberikan suntikan motivasi kepada keluarga. Aktiviti sukaneka untuk kanak-kanak dan aktiviti sukaneka berpasangan juga diadakan bagi mengeratkan hubungan keluarga. Sekaligus, matlamat kekal pulih melalui pengukuhan sembilan komponen air pulih dapat direalisasikan. Program yang berlangsung di Pasar Terapung, Jabatan Pengairan dan Saliran GPS melibatkan kerjasama strategik di antara AADK, Yadim, JPS, Rela, JKR dan sokongan hebat dari semua ahli jawatan kuasa pemulihan dadah JKPD Polis. Dana zakat RM545,000 diperuntuk Majlis Agama Islam dan Adat Melayu Perak Maib khusus untuk bantuan skim biasiswa pelajaran Baitung Mal tahun 2023 yang melibatkan 545 pelajar di seluruh Perak. Maib dalam kenyataan memaklumkan setiap pelajar menerima RM1,000 yang disalurkan kepada akaun pelajar melalui pemantauan sekolah Penyampaian biasiswa disempurnakan pengurus besar bahagian agihan zakat maib Rohizan Omar dalam program Seminar Motivasi Pecutan Akhir SPM 2023. Penyampaian kepada penerima baharu melibatkan 305 pelajar tingkatan 4 dan 5 yang hadir pada seminar berkenaan. Penerima terdiri daripada pelajar asnaf fakir dan miskin yang berpotensi cemerlang dalam pelajaran. Seorang bekas pesakit kanser merupakan antara 3551 pelajar yang mendaftar masuk bagi Sidang Akademik 2023-2024 di Universiti Sains Malaysia USM. Pelajar Alif Haikal Ayub yang disahkan menghidap penyakit kanser kelenjar tahap 3 pada Mei 2014 kini sudah diisytiharkan bebas kanser. Beliau berkata penyakit yang dihadapi sebelum ini bukanlah penghalang untuk melanjutkan pelajaran ke peringkat tinggi dalam bidang biologi. Macam orang yang ada kanser ni, depa akan doktor ni akan a uh, operate dan dia akan letak satu kita kat dada kita lah yang kita panggil uh, a Jadi bila saya tengok ada kesan luka dah kan. Oh, saya tengok oh ni biologi ni. Ya <laughs> saya sendiri biasa kata doktor, doktor satu hari nanti saya akan cucuk doktor. Naib kansler USM Profesor Dato' Insinyur Dr. Abdul Rahman Muhammad berkata, Alif merupakan antara seribu pelajar yang terpilih di bawah program SULO. Pentingnya mereka ni akan dimentor dari segi akademik, sahsiah dan sebagainya sepanjang mereka berada di universiti. Inisiatif USM ini bertujuan untuk memperkasa hal ehwal dan kebajikan pelajar serta mewujudkan ekosistem yang kondusif, cakna dan prihatin khususnya pelajar B40 dan OKU. 200 penunggang dan pembonceng motosikal termasuk 20 wanita ditahan dalam Ops Samsing jalanan awal pagi tadi. Kesemua mereka dicukup di sekitar Igid, e Lebuh Tungku Kudin yang merupakan kawasan panas kegiatan Lubah Haram di Pulau Pinang. Menurut Ketua Polis Sairah Timur Laut, Asisten Komisioner Polis Sofian Santung berkata, kawasan terbabit dikepung selepas mendapati kumpulan motosikal berkenaan memasuki arah tersebut dipercayai untuk berlumba. Ada antara mereka cuba melarikan diri namun gagal. 100 saman dikeluarkan atas pelbagai kesalahan trafik. Polis turut menyita 20 motosikal yang melakukan modifikasi keterlaluan. Operasi Jabatan Siasatan dan Penguatkuasaan Trafik IPD Timur Laut itu dijalankan dengan kerjasama IPK Pulau Pinang. Baik saudara, laporan itu mengakhiri berita wilayah buat hari ini. Saya Nur Zamri. Assalamualaikum. Salam Malaysia Madani. Tingkat perpaduan Paduhi harapan.